Shalom kepada jemaat yang dikasihi sekalian. Hari ini merupakan prapaskah kita yang ke-20. Firman yang saya akan kongsikan hari ini dipetik daripada Ibrani 8 ayat 1 hingga 6 dan ayat 13. Tajuk besar bacaan firman kita hari ini adalah Yesus Imam Agung kita. Inilah perkara penting daripada apa yang kami katakan. Kita mempunyai imam agung seperti itu. Dia duduk di sebelah kanan takhta Allah yang maha besar di syurga. Dia bertugas sebagai imam agung di bilik maha suci, di dalam kemah Tuhan yang sejati dan yang didirikan oleh Tuhan, bukan oleh manusia. Tiap-tiap imam agung dilantik untuk mempersembahkan persembahan dan korban binatang kepada Allah. Demikian juga imam agung kita mesti mempunyai sesuatu untuk dipersembahkan. Andai kata dia di bumi ini, dia tidak akan menjadi imam karena sudah ada imam yang mempersembahkan korban menurut Taurat orang Yahudi. Tugas yang dilakukan mereka sebagai imam sebenarnya hanya suatu gambaran dan bayangan daripada apa yang di syurga. Demikian juga halnya dengan Musa dahulu ketika dia hendak mendirikan kemah Tuhan. Allah berfirman kepadanya, "Ingatlah, engkau harus membuat segala-galanya menurut contoh yang ditunjukkan kepadamu di atas gunung itu." Tetapi sekarang Yesus diberikan tugas imam yang jauh lebih mulia daripada yang dijalankan imam-imam itu, karena perjanjian yang diadakannya antara Allah dengan manusia adalah lebih baik. Perjanjian itu berdasarkan janji tentang perkara-perkara yang lebih baik. Oleh sebab Allah berfirman tentang perjanjian baru, Dia menjadikan perjanjian pertama itu lama. Apa sahaja yang menjadi lama dan kusam akan segera lenyap. Demikianlah firman Tuhan. Firman hari ini merupakan semua tentang Yesus. 2 ayat pertama, petikan hari ini mengingatkan kita mempunyai Yesus sebagai imam besar kita. Dia kini berada di tempat yang berkuasa di sebelah kanan Tuhan, melayani di tabernakel syurgawi yang benar. Gambaran tabernakel sejati ini membawa kepada perbandingan antara imam perjanjian lama dan Yesus, imam perjanjian baru. Imam-imam lama melayani di bumi dan memberikan persembahan yang diperlukan oleh hukum. Yesus bukanlah imam di bawah hukum itu semasa di bumi, tetapi menjadi imam besar kita selepas kematian dan kebangkitannya. Itulah ketika dia memberikan satu-satunya korban sempurnanya dirinya sendiri. Imam-imam lama adalah salinan atau bayangan duniawi dari apa yang ada di syurga, tetapi Yesus melayani di tabernakel syurgawi yang benar. Kesimpulannya, perjanjian baru lebih baik daripada yang lama. Perjanjian lama tidak dapat menyelesaikan masalah dosa dan menyelamatkan kita. Tetapi Yesus yang tidak berdosa menyelamatkan kita sepenuhnya. Perjanjian lama hanya berfungsi jika kita mematuhi peraturan, tetapi sekarang ia berfungsi dalam diri kita dengan mengubah hati kita, dan akhirnya perjanjian lama akan segera hilang karena ia digantikan dengan yang baru yang kekal selama-lamanya. Renungan kita pada hari ini adalah bahagian manakah dalam perjanjian baru yang paling menonjol bagi kita semua. Yesus menyelamatkan kita sepenuhnya, Tuhan mengubah hati kita, atau janji bahwa ia kekal selama-lamanya. Mengapakah bahagian itu penting bagi kita? Pada pendapat kita, bagaimanakah Tuhan mahu kita hidup secara berbeza karenanya? Itu adalah renungan untuk firman hari ini. Untuk menutupi firman hari ini, bacaan hari ini, marilah kita berdoa. Yesus, bantulah aku percaya dan hidup menurut janji-janji dalam perjanjian baru, dan berhenti berusaha untuk mendapatkan kasih-Mu. Ajarilah aku untuk mempercayai rahmat-Mu setiap hari.
Amin.